Persempadanan semula bagi PRU14 kali ini telah diwartakan pada 29 Mac lalu dan ia dilaksanakan selaras dengan peruntukan Seksyen 7-1 dan 2 Akta Pilihan Raya 1958 yang memerlukan kajian semula sekurang-kurangnya setiap 8 tahun berikutan perubahan demografi dan geografi dari semasa ke semasa. Persempadanan semula melibatkan 12 kawasan Parlimen dan 28 kawasan Dewan Undangan Negeri Dun. Kita imbas kembali perubahan persempadanan semula kawasan Parlimen dan DUN. Persempadanan semula melibatkan 8 buah negeri dengan bahagian pilihan raya persekutuan Parlimen dan bahagian pilihan raya negeri DUN. Di Kedah melibatkan perubahan ejaan nama Parlimen Alusta dan DUN Suka Menanti menggantikan Bakar Bata. Di Perak, kawasan Parlimen Bagan Datuk dan Teluk Intan turut berubah ejaan. Begitu juga bagi DUN Kuala Sepetang. Manakala DUN Astaka menggantikan Siti Yawan. Di Kelantan, DUN Apam Putra dan Pantai Irama bagi menggantikan Bukit Tugu dan Perupok. Satu perubahan di Terengganu iaitu DUN Buloh Gading menggantikan Teluk Pasu. Di Selangor pula membabitkan perubahan 14 kawasan. Kawasan Parlimen yang berubah nama adalah Bangi yang dulunya adalah Serdang, Subang dulunya Kelana Jaya, Petaling Jaya Selatan sebagai Petaling Jaya dan Sungai Buloh menggantikan Subang. Manakala DUN Selangor yang berubah adalah Sungai Tua menggantikan Batu Caves, Pandan Indah dulunya Cempaka, Sungai Ramal menggantikan Bangi, Bandar Utama dulunya Damansara Utama dan Bandar Baru Kelang dulunya Sungai Pinang. Sentosa nama baharu bagi Kota Alam Shah, Sungai Kandis gantikan Seri Andalas, Kota Kemuning gantikan Seri Muda dan Banting gantikan Teluk Datuk. Di Negeri Sembilan, Parlimen Port Dickson menggantikan Teluk Kemang, sementara Seremban Jaya menggantikan Senawang. Di Melaka, Bukit Katil kini dikenali sebagai Parlimen Hang Tuah Jaya. Macap Jaya dulunya Macap, Pengkalan Batu menggantikan Bacang dan Bukit Katil digantikan sebagai Bukit Baru. Yang terakhir adalah di negeri Johor yang membabitkan 10 perubahan. Dua kawasan Parlimen di Johor diubah iaitu Iskandar Puteri menggantikan Gelang Patah, manakala Tanjung Piai berubah ejaan. Antara DUN yang berubah nama adalah Bukit Kepong, dulunya Bukit Serampang, Bukit Pasir menggantikan Jorak, Simpang Jeram menggantikan Sungai Abong, Lakin menggantikan Tanjung Puteri dan Nusa Jaya kepada Kota Iskandar. Persempadanan semula diwartakan selaras dengan peruntukan Seksyen 7-1 dan 2 Akta Pilihan Raya 1958.